Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya akan membentangkan kertas kerja saya sempena persidangan ini yang bertajuk Studio Terbuka untuk Seni Adalah Komuniti di Pulau Lagatun, Pitas, Sabah. So, kertas kerja ini fokus kepada satu aktiviti yang diadakan di Pulau Lagatun. Studio terbuka di lapangan di pedalaman pesisir dan kepulauan Sabah adalah merupakan uh, sesuatu platform yang sangat besar untuk diterokai bersama komuniti. Bagi pengamal dan penyelidik seni khususnya, platform ini perlu dimanfaatkan kerana tidak semua yang dipelajari dalam platform formal uh, white box mencukupi kerana ianya hanya berpaksi pada satu sumber iaitu tenaga pengajar. Struktur terbuka di lapangan, komuniti yang kaya dengan kearifan tempatan dan tradisi, menjadi sumber ilmu dan pengetahuan yang hadir daripada pelbagai sudut. Maksudnya di sini, kalau kita berada dalam uh, satu pen, apa ini, tempat yang formal ya, pengajaran dan pembelajaran yang formal, kita sebenarnya telah dikhususkan untuk uh, mengikuti pembelajaran itu, seperti mana yang telah dinyatakan dalam silabus tetapi bila kita menggunakan studio terbuka yang di lapangan misalnya bersama komuniti kita akan dapat uh, pelbagai ilmu ya, uh, pelbagai sudut, pelbagai pengetahuan yang kita boleh kolaborasikan dengan uh, apa nama ni, komuniti tempat kita uh, membuat kajian, membuat penyelidikan so ruangan ini secara tidak langsungnya telah menjadi satu studio terbuka ataupun galeri terbuka kepada Para penyelidik seni sebenarnya Okey, di Pulau Lagatun ini Saya fokus kepada komuniti masyarakat Ubian Mereka adalah komuniti yang tinggal Yang di pesisir pantai dan kepulauan Sabak Khususnya di daerah Kudat So inilah wajah-wajah persekitaran Aktiviti sosioekonomi, aktiviti kebudayaan Yang terdapat di pulau inilah So memandangkan uh, tajuk uh, kertas kerja saya ni fokus kepada Pulau Lagatun So saya uh, ya, kongsikan ya, lokasi di mana kedudukan uh, Pulau Lagatun ni Pulau Lagatun PITAS berada di koordinat seperti yang kita lihat dalam slide ni uh, Merupakan sebuah pulau kecil yang terletak di utara Pulau Borneo uh, Lebih kurang 190km dari bandaraya Kota Kinabalu. Dan pulau ini dengan keluasan uh, 3,000 meter persegi manakala topografinya berbukit dan tanah rata sebahagian besar. Uh, hadapan pulau dikelilingi oleh pasir putih dan hutan paya bakau di belakang. Populasinya dianggarkan sekitar 111 orang pada tahun 2020 dengan komposisi etniknya terdiri daripada suku Ubian. Majoriti penduduk masih bergantung kepada sektor perikanan sebagai mata pencarian utama uh, Inilah aktiviti-aktiviti komuniti -aktiviti yang diadakan di uh, Pulau Lagatun So kalau kita lihat aktiviti ini adalah aktiviti uh, yang lazim ya Yang lazim kita lihat uh, di persisiran dan kita Adakan aktiviti di sini sempena program Rural Art Experience uh, Satu program besar Balai Seni Negara Dan juga adalah satu aktiviti komuniti Di bawah tajaan individu untuk menghasilkan satu bangunan Balai Raya lah. Jadi uh, ruangan ini berkolaborasi dengan pengamal-pengamal seni muda Okay, uh, so untuk uh, kertas kerja ini saya persembahkan adalah beberapa aktiviti yang melibatkan uh, pengamal seni dan juga komuniti di sini. So secara tidak langsung, ruangan pulau ini telah menjadi satu studio terbuka di mana berlakunya kolaborasi ya. Uh, pengamal seni dan juga komuniti. Uh, so secara tidak langsung berlakunya transfer knowledge ya uh, daripada uh, kita punya pengamal seni begitu juga daripada komuniti kepada pengamal seni. Yang pertama ialah arca dayung. Oke, okay, arca dayung ini adalah sebuah arca yang telah didesain ya, dibentuk oleh saya sendiri dan dibantu oleh uh, beberapa orang pengarca muda bersama komuniti. So arca ini adalah berskala besar dengan ketinggian lebih kurang 20 kaki. Uh, lebar dia uh, empat kali empat kaki, menggunakan bahan-bahan stainless steel sebagai sebagai pengikat dia, uh, jilaku dan sanding wood. So ini telah dipasang dengan uh, kolaborasi dengan apa ni masyarakat komuniti uh, di pulau ini. So secara tidak langsung uh, ruangan ini telah menjadi satu galeri terbuka, ya yeah? galeri terbuka dan proses penghasilan dia. Uh, mengambil masa beberapa hari dan ruangan itu telah menjadi studio uh, kepada uh, pengamal uh, seni arca ni dan juga komuniti kerana di situ juga berlakunya ya berlakunya apa nama ni satu pengejaran pembelajaran ya yang berada di lokasi dan saya beranggapan ini adalah studio terbuka di mana dalam proses ini berlakunya uh, apa nama ni Uh, perbincangan, penambahbaikan, ya, penyelesaian masalah secara terus ya di lokasi. Seperti kita lihat uh, di uh, apa nama ni arca di gambar yang pertama ni, bagaimana uh, pengarca dan juga uh, community menyelesaikan masalah pemasangan, walaupun telah dirancang pada peringkat awal, tapi bila berada di tapak lokasi macam uh, terdapat beberapa masalah teknikal dan masalah teknikal itu diselesaikan uh, oleh pengarca muda uh, dan pengarca dan juga komuniti di tempat itu. So di sini secara tidak langsung berlakunya pengajaran pembelajaran di mana kearifan tradisi ya kearifan tradisi yang yang uh, dimiliki oleh komuniti di sini juga sangat bermanfaat dalam keadaan pemasangan seni arca ini kerana kita maklum ya uh, masyarakat komuniti ini dari segi penggunaan bahan dan material adalah sangat uh, minimal ya. ya. Kalau kita lihat mereka mengapak, ya, menukul dan sebagainya. Dan apa yang menarik, uh, kolaborasi ini telah mewujudkan satu uh, apa ni nilai yang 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 jarang-jarang kita lihat ya uh, di mana kerjasama yang begitu utuh Uh, dalam keadaan apa sekali cuaca pun mereka membuat membuat uh, menjayakan projek yang ada dilaksanakan. Di, di Okey, kalau kita lihat kolaborasi itu, itu adalah telah wujud di sini ya, telah wujud di sini. Uh, yang pertama sekali kalau kita lihat daripada awal uh, daripada awal uh, menjayakan uh, pembuatan ya, seni arca dayung ini di mana pengarca muda bersama apa nama ni uh, community telah mencari bahan yang terdapat di pulau ini. So secara tidak langsung di sini juga berlakunya pembelajaran. Di mana seperti yang kita maklum masyarakat di sini, komuniti di sini lebih arif ya. Eh? Lebih arif mengetahui bahan-bahan eh? penaan arca ni dan mereka telah tahu kayu mana yang sesuai ya. Eh? Uh, Saiz mana hanya dengan pandangan mata dan kasar ya Tanpa melalui satu peralatan yang lebih canggih dan sebagainya So kerja pembinaan ni telah dibuat secara Konsep berkolaborasi dan gotong royong Ya Dan di mana walaupun mereka tidak belajar ya, Kalau terlihat di foto 3 ni Walaupun mereka ni tidak belajar secara formal Tapi juga mereka tahu ya Macam mana kemahiran-kemahiran yang boleh di digunakan setema mereka amalkan dalam kehidupan ya dan akhirnya arca dayung ini telah berjaya didirikan dan secara tidak langsung arca ini telah mendapat liputan besar ya daripada pihak balai seni negara seni Malaysia satu lagi di dalam pemetaan jejak seni Malaysia menjadikan pulau ini telah menjadi ikon arca ya di laman galeri terbuka yang kedua ialah projek uh, perahu katigan dan seperti yang kita maklum ya perahu katigan ini adalah perahu yang sinonim ya di selatan Filipina sebenarnya perahu ketikan ini telah wujud lebih lama kita lihat dah zaman Red Indian misalnya mereka telah menggunakan perahu bersayap walaupun waktu itu sayap dia hanya sebelah dan saya yakin perahu ini sebenarnya adalah bersifat universal kita boleh lihat perahu seperti ini di Indonesia, selatan Thailand dan banyak di selatan Filipina so tidak boleh kita nyatakan bahawa ini adalah milik Filipina hakiki ya sebab dia bersifat universal ya. Dan untuk projek ini juga dia berskala besar ya. Perahu ini sepanjang lebih kurang 18 kaki, tinggi dia sebut 3 kaki. So di sini kolaborasi ialah pengarca. Dan saya sendiri telah mendesain perahu ini lebih nampak contemporary dengan color dan kita pasangkan enjin. Kalau kita lihat nama-nama komuniti -nama, uh, ini, rata-rata mereka ni adalah tukang tukang perahu. So kita manfaatkan kemahiran mereka itu untuk menghasilkan perahu ini secara lebih cepat. Ya, kalau lazim dia, mereka membuat perahu ini agak lama ya. Kita berkolaborasi, bekerjasama, untuk so menjadikan dia lebih cepat. So dalam proses ini, ya, kalau kita lihat uh, di mana mereka menggunakan peralatan lebih lebih tak tak sempurna lah, tak komplit lah seperti mana kita di bandar kita menggunakan mesin dan sebagainya. Mereka lebih menggunakan secara tradisi. Tapi Alhamdulillah berjaya disiapkan. So kalau kita lihat proses dia pun sama juga seperti mana kita melihat proses seni arca tadi. So saya tidak langsung ya ruangan yang ada tempat mereka menghasilkan uh, rahogatikan ini telah menjadikan dia studio ya studio terbuka yang tidak formal seperti mana kita adakan di studio-studio uh, di bandar di universiti studio persendirian dan sebagainya. So secara tidak langsung apabila pembuatan ini berlaku di sini, transfer knowledge itu berlaku, komunikasi, pengetahuan itu berlaku di antara pengamal ya, pembuat model seni pembuatan ini dengan komuniti yang ada di sinilah. So inilah perahu yang uh, telah disiapkan dan ini adalah cat yang digunakan yang pertama. Dan cat ini telah di layer ya, telah di dilapiskan dengan cat yang biru tadi kalau terlihat uh, di slide yang sebelum ni lah. So dalam konteks yang sama juga ya, ruangan-ruangan komuniti -ruangan ni, ruangan-ruangan terbuka ini juga kita juga menafaatkan hanya bukan hanya kepada masyarakat yang lebih dewasa. Dan saya melihat kanak-kanak uh, juga kita perlu didik ya daripada awal dengan kemahiran seni. Dan pada projek ini kita telah mem memberi ya. Uh, satu aktiviti mewarna ya pertandingan mewarna ikan-ikan ya dan kita tahu anak-anak uh, kecil ini ikan ini adalah menjadi uh, imej harian yang mereka lihat hari-hari sebab keluarga mereka adalah nelayan jadi so, saudara ada orang lebih mengetahui dan apa yang menarik dia walaupun terlihat dalam foto ni anak-anak yang umur setahun lebih ni pun dia tak boleh mewarna ikan ya Warna ikan tu seperti mana ikan yang dia nampak ya ada di sekeliling. So, inilah situasi dia dan apa yang menarik kalau kita bandingkan dengan uh, masyarakat di Bandar. Di Bandar di sini juga kita melihat bagaimana penyertaan ibu bapa lebih terbuka ya melihat ya aktiviti ini. Jadi saya tidak langsung uh, ruangan ini telah menjadikannya satu ruang pembelajaran dan pengajaran menjadi ruang uh, studio terbuka. Di mana berlakunya komunikasi ya, di antara facilitator yang uh, ya pelukis dan sebagainya dengan komuniti dan juga anak-anak yang ada di Pulau lah. So satu lagi ialah projek komuniti yang, yang kita boleh manfaatkan ialah projek pembinaan sebuah air raya. Projek ini juga telah menjadi ruang. Ya. Apa yang menarik dia? Kalau kita lihat bangunan pembinaan ini agak terlalu besar dan kalau kita compare Bandingkan dengan di bandar. Bangunan ini mungkin mem, uh, menuntut ya perbelanjaan ataupun dana ataupun kos yang tinggi. Tapi berbeza dengan pulau ini. Uh, mereka rasa uh, bangunan ini adalah bangunan bermanfaat kepada komuniti dan mereka sendiri. Jadi mereka gunakan konsep ya. Uh, menerapkan konsep gotong royong di mana berlakunya sistem pembuatan uh, di mana komuniti dan juga uh, pihak penajar bangunan di bekerjasama untuk menghasilkan bangunan inilah. Inilah kerjasama yang kita lihat. So ruangan-ruangan ini secara tidak langsungnya berlaku satu konteks peng pengajaran pembelajaran dalam konteks studio terbuka. So, kita kena manfaatkan ruangan ini kerana kita mungkin tidak dapat mempelajari sistem pengajaran pembelajaran seperti mana yang kita nikmati dalam ruangan formal. So, sebagai kesimpulan, Pulau Lagatun Pita Sabah adalah sebuah perkampungan nelayan yang terpencil dari hiruk pikuk kota dan menjadikan projek-projek komuniti -projek Rakumi bidang seni arca, seni pertukangan, menyam tikar akan menjadi ikon kampung ini. Projek so, ini bukan sahaja menjadi studio terbuka, tapi ia akan menuju ke arah ruangan galeri arca dalam laut. Studio dan galeri terbuka ini juga akan memberi impak yang besar kepada pelajar, individu dan komuniti setempat mengenai prospek seni visual yang berpotensi sebagai produk keusahawanan, penjana pendapatan komuniti dan juga pelancongan desa. Ia juga sebagai penyumbang kepada karian sosial budaya, sosial ekonomi dan keindahan alam sekitar. Uh, alam semula jadi dalam komuniti ini. So itu saja pembentangan saya pada kali ini. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.